macam Bangkok rumah kato ya itu kopi koi pun tak boleh aja sampai jentera si daerah rosak. Lepasnya nak bendanya banyak siti makhluk mistik yang dijumpai. Seorang lelaki bekerja di kebunnya, makhluknya di depan Sidak Edin, kira berjauhan sejauh 10 meter. ngeri ya. Sidak ya tahu. Hai, selamat malam, bertemu baru kami dua dalam segmen Randau Kita. Ya, bertemu aku Frank, aku Willis. Minat dalam segmen Randau Kita ya, data yang ada di Kumbai. Ya pula nak ganjong. Okey, bakal ke malam tu deh kita dua dah berkongsi ke cerita, bukan ke malam tu lah, bakal ke episod lepas. Dua dah berkongsi dua cerita. Ya, ada segmen terbaru tu segmen terbaru tu apa nama segmen tu lah? Segmen terbaru tu ada pasal misteri, pasal mitos mengenai setiap daerah-daerah dalam Sarawak tu. Ya, dalam cerita tu kami dua kak berkongsi di mana mitos ataupun misteri yang terjadi di daerah Sarawak. Bakal ke video tu udah tu kami dua berkongsi first episode di Kota Semerahan. Kedua episode ke-11 kita Semerahan, episode ke-12 kami dua terbang di Sibujan. Bakal ke malam tu kami dua kak terbaik ini. Betul. Dua kak mic kita sama-sama ngau kami dua terbaik ya guys. Siti kosan dalam daerah Sarawak gak? Betul. Sebenarnya ada guai sabar. Betul. Kita dua beri ya dulu kata-kata ada lupa subscribe dulu kami dua channel. Yang penting subscribe, yang penting untuk menaikkan kami dua view dan juga like. Yes. Kita tahu komen gak? Mungkin kita bisa komen positif ataupun kita orang suka cerita konten kedua tu, kita tahu komen. Lepasnya channel kami dua ini. Ada lupa kita orang subscribe ataupun kita orang yang tak terlepas pada video kami dua boleh tekan lucin batinya. Okey, Willis bakal ke malam tu dah sembun hari. Kira kesembun lah. Masuk angin tu lama-lama duduk berluar. Sembun jam. Oh wow. Episod lepas kita yang kami tahu nemu cerita apa yang kami dua cerita area Sibujan. Kita tahu view kami doai channel ya Randau Kita channel lah bakal biasa. Okey, bakal ke malam tu aku sebenarnya kita dua start ke cerita. Boleh nak aku beri segi soalan ke jadi? Soalan apanya kini? Tu dah aku kak beri di soalan lah. Dalam segmen terbaru kita dua tu ianya Randau Kita Randau Kita itu nama channel kita dua. Dalam segmen terbaru tu kita dua kak berkongsi di mana daerah Sarawak yang terjadinya kisah misteri ataupun mitos yang bisa terjadi di daerah Sarawak. Dirasa konten bakat tu okey tak untuk para pendengar, para penonton baru banding? Okey, aku jawab soalan ini tadi ya. Okey. Bagi aku adalah okey, tapi naklah kepada ya okey sangat. Laban bisa setengah orang suka mendengar tentang tentang kisah-kisah di setiap daerahnya. Sebab dia bisik mikir kisah misteri kurang ada. Laban ngasuh orang tertanya-tanya apa yang terjadi di setiap daerah-daerahnya. Bisa sekejap orang mungkin ya nak berapa kaninya. Sebab boleh jadi ya peminat tentang daerah, cerita-cerita di daerah bisik yang mungkin ya malas ambil tahu pasalnya. Tapi pun aku lah bagi pendapat aku suka sebab di oleh bedak
cerita pelbagai daerah. Ya, betul. Bagi Bakal aku ke pun macamnya. Nah, bila dah pergi segi daerahnya, dikira dah tok bisa terjadi macam tok lah kisah mitos bagi tok. Yes. At least daripada dia benda cerita dia daripada dia dan tiga kami dua beranau tok, Ya. kita boleh bakal ke cerita contoh lah, aku beri contoh Mbak Simbunjan, Batu Kudi. Bila dia pergi Simbunjan, drive. Yes, kita akan masak bahagiannya. Betul, mesti kita tok lah cerita Batu Kudi, kisah tok. Dalam kita nemu kisahnya, kita bisa segi ilmunya. Kita nemu kini sejarah terjadinya batu tu. Kita dah mula mitos tak benar ataupun tak benar, tapi kita ambil sebagai ilmu lah untuk kita menambah lagi. Macam terpansak ke boiler buat semunjannya. Mesti kena terfikir macam ni boilernya besi dia lah lambang untuk orang nemu buat bahagiannya bisi kereta api yang pernah didiri orang pada tahunnya. Betul. Kita lagi kat Diga cerita berduanya. Kita pergi je ke episod 12. Sebab episod 12 saya dah bercerita. Ya, betul. Kisah-kisah Mbak Simbunjan. Nak mayuh lah kami dua selit, tapi bisik lah untuk kita kat nemu apa yang bisik terjadi Mbak Simbunjan. Okey, kat mana ya misteri aja kita boleh ambil yang sebagai kisah macam pengajaran kita kan, daripada kisah misteri yang bisa pengajaran dia. Yes, betul. Okey, bakal ke malam tu ni daripada Simbunjan kita dah terbaik. Malam tu kita terbaik segi daerah Sarawak tu. Maka biasalah dua akan sebenarnya mai sedak ya semua keterbaik lagi kini. Yes, tapi ada gue lo sabar, cool down. Kita minta tidak ya, tekan kita pun button subscribe dulu, komen ataupun like. Ya, betul. Yang paling penting channel tu untuk kita tahu notification dari kami dua, tekan butang loceng buat isinya. Ya, kita terlepas cerita kami dua. Okey, kini lah semalam tu lah. Malam tu mesti bala-bala peninga bertanya-tanya, badini tua kamai sidak ya berjalai. Raun musim-musim muling-muling Sarawak. Wow. Sarawak deh. Aku dirasa-rasa bak dini tu terengkah kali tu. Kita akan terengkah di segi benua angsa. Wah. Mungkin kita nemu di benua angsa aja. Yeah. Aku rasanya angsa adalah lambang benuanya. Betul tak? Buat aku tersilap lah. Boleh jadi kan. Okey, mesti tak nemu nak nama daerahnya. Okey, di mana lagi kita sebut terus. Kita akan terbaik ke daerah Sibu. Okey, alright. Bakal ke malam tu deh. Cerita bak daerah Sibu. Kami dua kak berkongsi cerita misteri tahu kan mitos yang terjadi bak di daerah Sibu. Bakal ke tu aku start dulu boleh? Boleh. Okey. Aku malam tu deh pada daerah Sibu. Aku bisi segi cerita di mana bisi segi kisah yang terjadi bak area Jalai Sibu Gaubi dulu. Kisah tu viral lah. Kira tu mitos tu nang hot subak. Daripada tahun 18 kira 70-an macamnya lah. Sebab dia dah terwujud bak dia. Kan ada namanya. Nama tanya kedai. Dia adalah kisah batu katak bak daerah Jalai Sibu Ngagai Bintulu. Aku ngambil tengah-tengah lah. Sorry lah sebab aku dah ada spesifik bak Sibu. Aku ngambil bak tengah-tengah. Tapi lagi oleh Sibu dah. Boleh. Tapi lagi mengkang ke dalam kawasan Sibu. Betul. Okey lah. Aku tak berkongsi segi cerita di mana terjadilah kira macam mitos terjadinya lah. Kira terjadi batu katak tu digebar-geburkan subak. Okey, kak dijadikan cerita ialah batu katak tu ia terletak bak area Jalai Sibu Ngagai Bintulu. Mitos batu katak tu diceritakan tidak daripada penduduk yang dia buat dia. Batu tu dikatakan tidak ya
berbentuk kata besar, kata gerasi. Gau bisik mitos padanya adalah batu raja kata. Bisik yang setengah cerita daripada penduduk, mana batunya kira macam kepada ia hidup, nak macam bisik mata, bukan ke mana mata lah, macam bentuk mata lah, kayak bisik wajah. Ya, menyerupai kata. Sebab dia lah tidak yang madahnya batu kata lah. Kayak sifatnya memang penuh lah bisik. Ya, macam di bedak alas ayat ya, macam bentuk macam kata, bedak kata lah. Sifat lebih ke kata lah. Kisah misteri terjadi berbatu kata tu diceritakan tidak ya, maka itulah kisah bisik seorang subak pernah menyembah batu katanya. Dia namulah bila dah menyembah, dia akan nemu apa yang tidak sembah. Okay. Mesti tidak akan nyembah untuk oleh duit kan. Yes, betul, kira minta nombor kan, keuntungan kan. Bisiklah seseorang tu ya, tapi bagi aku lah, sebenarnya aku bercerita, bagi aku menjawab lah minta rezeki tu nak. Okay, bagi aku lah, pendapat aku, kita rezeki tu dia dah menyembah sesuatu yang dia nak patut sembah. Betul, macam di ibarat menduakan satu, ibarat dia kan ada bisik Tuhan, so di kira macam menduakan lah, ibarat macam benda macam tu naklah terjadi, sepatut terjadi. Tapi untuk kita yang memang beragama kepercayaan pada Tuhan untuk tapi ialah mitos kita pun tak boleh lah kan, sebab sebab zaman teknologi bercanggih, kat mana kita tu baik gila nak lah kita berjaga, sebab dia dah nemu lah, dia tu kita dah nemu pemujaan tu kira kesalah. Betul. Okey, kat dia jadi ke cerita ya lah, cerita bisik seorang tu yang memuja, yang minta nombor yang dah kira memuja dah satu kesalahan lah, kira ke satu dia banyak batunya. Tapi yang macam ia gagak orang kedil yang beri orang percaya tentang batu kata tu, bila individunya kena nombor yang diberi batu ya, jadi kira ke besar lah terima ya, kira ke macam kedil deh, macam kena tiket besar, kira ke nubuk boleh om, kira ke udah laki lah besar lah kiranya, sampaikan kira ke oleh kak ada jutawan lah, tapi kalau nemu individunya kedai dia tu siapa dia tu, jadi sama ada siapa ya, ada aja orang mana kena nemu besar, kira ke boleh laki besar, untung besar, kira macam jackpot lah, kata orang dia tu jackpot. Yes. Banyak lah. Dah ya kena nombornya ya sampai ke gagak segi pondok untuk batunya. Startnya lah tidak dah percaya pasal batu tu oleh memberi rezeki guys, tidak ya. So batu tu dalam ibarat macam dia ladikkan benda pemujaan lah, kena lah pemujaan macam tidak minta nombor ekor, bisik colok, bisik macam apa-apa macam telur apa sama ada. Jaklah cerita setakat batu kudiknya. Okey, batu kudik. Semuanya kita. Batu katanya. Tapi tu ada cerita side dia kena nombor dah. Untuk cerita kedua, pada tahun 80-an subak bisi sidak ya kak gerubuh ke batu tu untuk anggap ke jalai, untuk jalai alun, untuk jalai Sibu Pitolo dah. Untuk tahun tu tadi lah, kira tahun-tahun yang 1980. 1950. Sudah pernah kan ngerubuh ke batunya. Tapi batunya tak boleh dirubuhkan. Untuk cerita ya, batunya berbagai cara tidak akan ngerubuh ke batunya. Batunya tak boleh terubuh. Bisik nak
nama kargo yang macam Bangkok, nama kato ya itu aku piko pun ndak boleh aja sampai jentera sidak ya rosak. Lepasnya nak bisik sidak ya agak macam satu agak bom kira ke pecah ke batunya, ngebom ke batunya. Bisik lah yang para yang nemu agak bomnya nah agak pecah ke batunya. Kira yang agak pan Borneo kah? Ya sebenarnya agak pan Borneo. Pedau. Ya jalai antara Selekoh Sibu kaki Bitulu. Kira baru kan agak jalai lah. Ya kira ke mungkal jalai kira ke jalai lah tang batunya ngacau jalai. So ndak pernah tidak kena pecah ke batunya untuk jalainya kira ke ulih untuk lalu jalai dah. Lepas tadi nak lepas saya kena ke bomnya dan dia pecah batu sikit pun tak teralih nak ngutik papa. Lepas dia tadi nak tu adalah cerita kira ke cerita sedih lah. Batu Tok Berjaya dipecahkan pada tahun 2018. 2018 tidak ya bisik sigi projek besar di gagak Borneo lah, kira ke Pan Borneo. Laluan untuk batunya harus ditukar, harus dipindahkan ataupun dipecahkan sebab ya memang laluan utama projek jalainya. Pada tahun 2018 batunya berjaya dipecahkan. Ngau sigi jendera yang macam lucuk mengena batu, pecah batu ya lah. Pakai orang pecah batunya berjaya dipecahkan. Maya kepecahkan batunya nak bermacam kejaman, bermacam kencemanan pada netizen daripada kampung-kampung setempat, benda yang tidak ya macam mengencam nama hal kepecah batunya, nama hal galih kenya macam gini deh, mendatangkan kemarahan lah. Ya kemarahan lah. Dan apa boleh buat adalah untuk kita pun industri kak untuk mengembangkan kita pula laluan. Okey, kak dijadikan cerita Maya tidak pecah ke batu, sebenarnya tidak pecah ke batunya, tidak ya gagak ke upacara kira ke nama ke orang ibadah miring berkata miring upacara deh untuk macam cara miring untuk nama les untuk macam pengampun saat kita penghormatan lah. Penghormatan untuk batu ya lah kira ke dah dijaga persebaya. Minta ampun. Minta lah. Kemudian minta ampun. Kira macamnya lah mungkin takut benda lain. Benda yang lain. Sebab batu yang disembah. Ya batu dah disembah. Dia boleh mendatangkan benda-benda yang mistik. Benda-benda yang luar energi yang lain pun. Betul. Energi lain pun bisa, sebab bila kita dah menyembah sesuatu tu dah mustahil lah benda-benda yang lain dia ada pergi ya akan hidup dalamnya. Lagi-lagi ni gagak upacara lepas actual semua lah beri makai gitu apa semua sisi mengundang benda-benda yang aura-aura yang negatif. Maya pemecahan batunya tidak ya minta ada sik jadi nama-nama lah kira ke untuk proses perjalanan yang lancar. So dia tu batu ya dah pecah, dah kira udah habis lah, dah kira dah dipecahkan lah, dah settle. Tapi aku bisik pada segi Facebook, segi post buat TikTok lah, bisik dia bahas sepehat sikit lah, bengkak buat dia tu. Masih tinggal tu dia lah. Ya orang yang kat jalan batu kata yang tertinggal sikit lah. Mungkin ya nampak nak dihabiskan sedap ya, mungkin jadi tanda. Tak mungkin dia nak boleh mungkin boleh jadi dia nak boleh dibuai. Apa dia di tubuh baru? Tak tunggulah. Boleh jadi juga. Boleh jadi ya mungkin dia tumbuh baru di kosan yang sama. Sebab batu kata daripada sains batu je terwujud kepada bisik kebaca CGS terlepas dah silap aku. Bukan salah jakut tak. Kita orang boleh cek Google. Sebab bisa aku baca segmen pada batu yang terhasil pada geologi tanah. Dan silap aku, dan bola aku lupa aku lah. Sebab aku
terbaca makanya. Tapi lah bila dah menjembah batu, dah contohlah macam dah kena ke jackpot, of course lah dia akan menguji lagi benarnya, sebab dia beri keuntungan dah lagi-lagi berjuta-juta apa. Ini kan boleh budakku kena ke macam ni, dan aku kerja lah duduk aku itu Wah, si dia kaki lah kerja ke diri ya kerja ke diri itu lebih pada nyamai lah. tapi lah rezeki kita dah nak kini kemana lah Rezeki kita itu nak sama betul sikit ya, lebih mungkin datai rezeki datai macam tu cara macamnya ya betul. Dia adalah cerita pendek aku yang kisah batu kata yang di daerah Sibu antara Jalan Sibu lebih dulu. Kira ke cerita tu mitos no sejarah wujudnya batu kata tu menarik sebab kumbai ke batu kata tu batu macam batu kecil tang bila aku bedak yang gambarnya nak besar nang besar kira ke besar gi pada di janganlah sebab aku rasa tidak ya mungkin ya sebab aku rasa tidak ya membuja benarnya lagi-lagi benda-benda macamnya dah beri keuntungan janganlah aku rasa sebab tidak membuja jajalah cerita daripada aku bakal malam tu kira ke seram kira ke mitos yang pada suka sebab ya adalah menarik perhatiannya sikit ya menyerupai kata kan tak pernah di dengar batu kata kan menyerupai batu kata betul banyak ya daripada orang awam betul sebab bila subak lah tahun sebelum batu kata pecah nak bila kita kaget Sibu kami dulu kita memang akan limpas batunya ya betul seperti sejalan memang akan bisik kisah masa perjalanan bisik yang aku baca agak kisah-kisah tidak perjalanan limpas batunya tidak bisik benda orang bisik induk dia berdiri bak dia bisik orang bisik benda ayah seorang bak dia mungkin disebabkan kita tahu tapsuk kepadanya tidak ya datai boleh jadilah disebabkan kita terus tapsuk kepercaya kau tidak ya kalau ialah pengajarannya kita cuma kena kepada nak percaya tapi berwaspadalah takut dia jadi benda syirik berkata kepada cerita kita dua tu pada waktu kata tu syirik lah kita terlalu obses ke benda macamnya ya boleh mendatangkan kesan buruk kita betul mesti cerita di balik kisah kisah batu kata lah mesti cerita bukai bila kita terlalu obses tidak ya dia mesti mendatangkan kesan ke kita kesan yang nak mana betul kepada kita dua tu mana tapi kita boleh berfikirlah secara waras dia tu sebab dia tu IT semua buat ujung jari dah lah nak makan subak kita akan benda apa tekan aja kita akan tekan nemu ilmu yang tok badah tekan aja ada terlalu ikutkan kita akan benda terlalu mistik benda yang macam betul-betul macam bila kita dah agak boleh duit dah boleh duit 10,000 kita buja baru benda kena deh mungkin kena 10,000 ujian kot Tuhan keberi kita ujian kot bila dah 10,000 ke cuba baru ibarat macam taklah bersyukur kira syirik lah kan dah berdui Tuhan lah daripada gak benda bukai dari benda yang diberi yang pertamanya tak cukup jadi dia minta baru minta baru betul jalan cerita aku bisik tersilap kata aku minta maaf cerita aku bisik terlari sikit ataupun terjauh daripada yang diceritakan kita orang pun yang nemu tempatnya mitos-mitos aku minta maaf kak mungkin aku tersilap kata kak nama ke aku minta maaf sebab kita manusia tu ada lari
daripada Yes. kesalahan. Okey. Kesilapan. Betul. Sebenarnya kita dua dah dengar cerita pada aku, lepas tu kata Menarik. Abang aku pun macam wow. Kalau aku dengar ceritanya sebab pun nyak pun pasal ya di Pansapan Borneo. pernah dijalan suak. Ada pernah tapi aku balak ningal bala-bala Sebab cerita. Gi 80 lagi kecil kita beb. Aku baru ada gitu di mana 80 memang baru ada lagi. Aku 80 aku lah benar ada gitu beb. Baru ke apa Tahun gitu. 2000 baru ada. Bayangkan kita tahun 2000. 2000. Pernah ada 1980-an. Sejak lah aku baru nemu ceritanya. Budak di viral kan budak di viral kan pada tahun 2008 dan dia kan bunuh. Yes, betul. Sebab lagi-lagi kita ada pernah jalan ke jauh-jauh bah. Sebab dia ada kereta. Dia datuk pengangkutan motor pun dibisik pun nak pun diulah gagai Sibu daripada Kuching pergi Sibu dah berapa motor dah mudik kereta lain lah dia lah punya kejauhannya dari si terasa kat jalan dengan perahu sampai kini nya tanya aku minyak aku rasa lah kena agent botnya kuliah kah dah mula baru boleh kayak baru up macam ni orang yang dulu pengangkutan yang kegunaan orang dulu okey boleh good idea kan. Okey sebenarnya kita dua berehat dulu lah dah habis topik tu kita dua ambil nafas dulu minum air dulu ambil energi dulu kita sebenarnya Nabi Dakir kini tekan like dulu betul like komen tak pun kita dua bisik komen menarik tak komen berdia ya betul and kita orang buat rumahnya kan dia cerita the next release ada gini dulu stay tune kita dua berehat sekejap bertemu baru lepas tu okey. Alright, hai bertemu baru kami dua dalam segmen kedua di mana segmen tu Willis akan bercerita. Betul. Kita akan dengar cerita daripada aku. Tak sabar kita dengar kan? Dah sedia magang? Aik kita petisi. Dia pakai tempat kita petisi. Aku tanya anda pada Coca-Cola. Wow Coca-Cola hari. Apa Palaki. Yes, ini adalah perkataan. Mereka minum air dulu lah. Oh, boleh. Sila. Okey. Satu cerita dia. Alright. Okey, aku kak Mike kita terbaik buat Sibu Megak. Alun kai kisah misteri yang pernah terjadi bak Sibu di tahun 2007. Yes. Mainnya aku lagi berumur 7 tahun. Lagi tahun 1. Lagi 2007 berapa deh? 1997. Okey. Lagi mungkin dah 5. Dalam jam-jam lah kan. Okey. Tanpa membuang masa, aku akan teruskan cerita tua kali itu dari aku. Alright. Kisahnya tentang jalan Bintango menuju ke Sibu Megak. Di antara Megak. Kami dua ambil di antara. Ya. Kayak juga di daerah Sibu bisik cerita tapi the next lah mungkin kita orang berminat gi tok media. Betul. Okey, kita sambung baru guys segmen Willis tadi. Yes. Jadi titik kisah tu hewan mistik yang pernah ditemui bak Sibu ataupun nyelai ke orang. Hewan nyelai. Nak temu orang. Laban dia ada berbulu. Hewannya ada berbulu. Bendanya. Jadi bisiklah tadi bekerja bak ladang sawit di Jalan Bintango ke Sibu. Tadi kan si ladang sawit kan? Tu cerita di tak area sawit ya lah. Yes, ladang sawit. Tidaknya nemu bendanya di ladang sawit bantara Jalan Bintango menuju Sibu. Benda ada berbulu? Yes, bendanya ada berbulu. Ya cuma bisik berkulit licin saja. Mesti tanya, apa aku tanya? Aku pun nak nemu megak. Dia menyerupai manusia ke ataupun dia besar ya? Ya besar aja, tapi nak menyerupai manusia. Cuma besar aja, kulit licin. Besar aja, kulit licin. Tapi warna ya lebih ke warna agak coklat macamnya lah, coklat.
perang-perang macamnya. Ya nak celum. Ya sifat ya full dak macam masa aku dak full bisik jari ke bisik kaki bisik pening bisik telinga bisik kepala full tak Kira bisik lah nya, bisik macam hewan biasa, macam hewan kena hewan lah tapi nya makhluk yang pelik. Sebab wajah ya ada yang menunjukkan sifat kepada manusia hewan-hewan macam tidak mayau, tidak besar jelu-jelu. ke jelu besar kayak makhluknya Besar macam dia meda uduk. Tapi dia meda uduk besar punya. berderap berdekap berjalai Ya lebih kepada berjalai. Maksudku ya sebenarnya berjalai lah. Lapan dia ada menyerap berjalai. Tapi berjalai ya nak berdiri ya maksudku berjalai macam siap kan kan buat yang merangkak. Kan merangkak lapan dia kaki kan nak panjai kaki ya. Oke, terus Kira ya boleh ke kakinya. aku coba kak berjalan kedi bentuknya. Betul. Aku harap kita boleh membayangi bendanya. Banyak setiap makhluk mistik yang dijumpai. Seorang lelaki bekerja buat kebunnya. Umurnya dalam lingkungan 30-an. Dan mula pekerjaannya sama ada orang asal dia ataupun ya datang daripada negeri jiran lah. Jiran, lapan dia kan bekerja dia kira kuli kepada ladang sawitnya. Jadi dia tuh tadi besi adalah tidak sekawan dan sekaban bekerja dia berjalan tang makhluknya di depan Sidak Edin kira berjauhan sejauh 10 meter. Ngeri ya? Sidak ya. aku cerita pada aku tanya tu. Yes. Jadi sidak ya sekaban tu tadi alus stop. Udah mendak utanya cukup nyai ada kalau dia pedak sidak ya. Laban memang betul hewannya narasi bak itu sebenarnya. Memang narasi bak itu. Ya bisik bak luar negara. Ya bisik bak itu mungkin dia tersesat. Hewan apa ya? Mesti kita tanya hewan apanya. Jadi sidak tadi berdiri stop berhenti sidak sekaban tadi yang turun kerja tadi. Lapan sidak nemunya dalam kira pukul 10 pagi. 10 pagi? Yes. Sidak nemunya siang hari. Pukul 10 pagi. Kepada kutainya. Benar sidak berhenti tadi. Kutainya mahajak ke depan nuju sidak ya. Kira ngagai sidak ya. Tang nak muka-mukai siku antara sidak yang tadi ngambil titik kayu halu makhluknya kayu kira kayu keras lah sampaikan hewannya makhluknya luput sekejap udahnya tadi bisik gak ada lama ya luput halu tersedar baru deh kira luput mana macamnya lah. Jadi sidak sekapan tadi alumuru tanya agak kampung. Jadi tanya lari menuju kampung. Kira tak lah besar benda tu deh macam jeluk macam ukui sih ya. Pada tu ya nak besar macam kita ya kira besar ukui boleh jadi besar ukui. Sebab ya nak terlampau besar. Aku rasa besar ukui macam jalan. Berpikiran aku pun berfikir macamnya ya boleh jadi besar ukui aja. Apa wajah ya pun nanti dipikir baru yang aku pedak tadi nemu kita uduk yang jenis yang ada sebulu ada bulldog bulldog yang ada sebulu ada berbulunya yang keduk lah ukai mayau kah ukai mayau ukai uduk ga ukai yang mayau kah yang sebulu-bulunya mayau lah ya tapi ya pening panjai tapi tu ada pening panjai yang macam pening uduk yang kepadanya tadi yang kedut-kedutnya dia memang menipik macamnya aja Rasa besar gila lah kau soal kecil aja tak lah besar gila kira macam jenis jeluk kuih besar boleh jadi macam jenis uduknya besar lah jadi binatang tu ya bisi ba Amerika Selatan aja cak lah khusus lah apa binatang ni mungkin kita tertanya aku pun tertanya mendak yang tadi gambar tak gambarnya aku rasa daripada gambar daripada luar negara lah
Mesti oleh konsegi sidak ya berubah dek. Karena bu sidak pun tertanya Ya, nah. betul. Nama Mungkin boleh. gitu dek. Mungkin Okey. boleh. Kita boleh tunjukkan. Okey, lagi aku tunjukkan Ah, batas video tak betul. lah, batas tak. Oke. Tak boleh bedak. Betul. Tadi gamal ya. Aku pun Terus dan tanya apa yang terjadi kan? betul. Alright. Jadi kita menuju ke titik tempatnya yang berlaku apa nama daerah tadi? Bintango. Udah luar negara yang terjadi tadi. Afrika. Lawannya tadi kan terjadi Sibu Sarawak, Ya. binatang mistik yang tadi. Ada hewan mistik yang tadi. Oh. Jadi itu. Oh, Jadi bendanya kalau terjadi luar negara mega kayaknya ini tadi Koronio Iran kah? Iran macamnya lah dia di luar negara. Jadi sidak tu pun nemu benar binatang macamnya agak. Jadi binatang makhluknya makai yang ternakan. oh. Makai ternakan banyak manok ya. Kira liar lah nak. Lihat. Jadi hewan ternakan itu manok yang tadi mati semayo 30 ekor. Bisik-bisik cerita, bisiknya ya gambar ya. Gambarnya nadai cuma ataupun bisik titik artikel lah. ya. Aku share video tak lah untuk kita kak debu ketiga mal makhluknya, kedi case ya. Betul. Jadi tidaknya menemu Maya tahun bulan 9 2009. Wow, bulan 9 2009. Wow, 09 menarik. Jadi ya ada seorang induk daripada luar induk yang ternakannya tadi kan yang kehilangan manok ternakannya semayo 30 ekor. Tang cukup nilai daripada sidak ya. Aduh. Nilai. Lawan manok ya tadi cuma ada hisap bak darah aja. Hisap darah aja. Darah yang pakai daging. Yang menang hisap darah aja. Baka namanya Macam Dracula. Kayak kepada toko macam kuyang mungkin darah jodoh darah hewan. Tapi nak akan kuyang awal-awal pagi pukul 10 pagi kan masih tertanya-tanya. Baik. Oke, Dracula. Jadi sidaklah bisiklah shares induk tu tadi kalau ngambil kira boleh munuh lah 3 ekor hewan mistik ni tadi. Mayuh lah. Mayuh binatangnya berdirian. Ya mana tadi? Ya kira mungkin tersesat kita gitu. Jauh itu tersesat pada aku berenang atau flight. Wow. Macam kes burung unta coba. Bisik coba. Aku dengar cerita orang kan. Tapi nak burung unta ya udah terbaik, logik sikit mun benda tu kedih kat situ. Ya tadi tapi burung unta tu ya tinggi sebenarnya sayapnya pun nak besar. Tapi oleh jadilah ya oleh terbaik. Oleh jadi kan. Oleh saja tapi mun benda tu bakal tadi tadi nak. Yes. Tadi berbulu. Ya, nanti macam ni boleh nyemerai gitu. Ya, bisi ya bu. Boleh mengak yang melalui kapal boleh jadi kapal barang kita nak bedak ya selit-selit dimakan ya keluar tanpa orang menyadari. Allah. Jadilah kan. Jadi mayanya induknya sempat ngambil pala binatang tadi entah tiga ekor hewannya tadi yang ambil siti antara hewannya pala hewannya simpannya dalam peti sejuk peti ais jadi yang lainnya biar ya macamnya aja kayak agai orang yang mengkaji data kia bisik daripada apa nama tadi akbar daripada syarikat agensi CNN kah macamnya syarikatnya Tatekia menyiasat bendanya kira mencari mitos-mitosnya apa hewannya kira tidak mengkaji hewannya tapi tidak nak ketemu-temu hewan apanya lawan hewannya cukup nilai lalu tidak tadi lah badini tidak tadi lalu bisik berlaku badini tadi kak yang aku baca sama megak berluar negara megak yang berlaku macamnya tentangnya berlaku nyelai gak benda yang macam nyelai ya rata-rata makai benda ternakannya gak sama lah sama 10 bulan tadi lah kita go ya makin ternakan lah yes
datang dikaji sekalinya tidak mendapati bendanya bernama kapibara. Kapibara, oke, anak patung enggak? Wow, yang Iya, ada kapibara ya. betul. Tapi kita nemu lah sama adanya memang betul kapibara ataupun ukai. Udah jadi itu kisah kapibara, misteri kapibara. Dari Sibu pergi ke luar negara kita terbaik ke benda. Ya, jadi kita nikah ke Sibu baru. Ya, ke apa namanya tempat Amerika Selatan. Ke Amerika kita baik ya. Ya, aku tadi ikut kelas terbaik lagi mulai baru gitu. Aduh. Jadi data Pak Sibu baru kita bercerita. Tidak ya, tetap mengkaji apa utainya sampai ke datu bendanya hewan mistiknya nada si terungkai sama ada bendanya adalah kapibara ataupun hewan mistik yang berarti orang mana tadi legenda yang mitos kuno, misteri kuno, hewan kuno yang kita tidak pernah temu dia timbul keluar. Boleh jadi ya. Lagi pun bak hutan tuh tapi ya oke hutan lah lebih kepada ladang udah kayaknya deh. Boleh jadi gaya keluar daripada hutan lah banyak di sekelilingnya kita nak nemu hutan-hutan yang tersimpan. Hutan gitu sama lagi tahun berapa tuh? 2007. Nah, lagi hutan Tanbodio berbuka lagi 2018. 2018. Nah, lagi main jalan hutan gitu. Betul. Jadi tak main demulah Sarawak tuh main pegunungan, gunung dinding gunung. Betul. Kan kita dari derbu sudah hidup Pak di gunung tok ke kita derbu. Jadi sakatnya aja lah cerita yang aku boleh kongsikan mengenai kisah misteri yang terjadi bak ladang sawit di daerah tengah-tengah Sibu lah. Kira Bintanggo, Sibu. Lagi pergi Sibu lah tak? Yes. Kira ya memang ladangnya memang di area Sibu cuma ya di area perjalanan menuju ke Sibu. Oke, cerita yang cukup menarik di mana ceritai Wales tu yang berkongsi ke debu ke Sigit Jelu kira ke makhluk yang menyerupai kat bedanya ukui tapi bagi imajinasi aku lah agak macam ukui tapi ada bulu semua. Tapi bagi aku lahnya kan ukui lah cuma bentuk ya makanya. Nanti aku lah tadi lebih pada ringin kok aku. Bakar ringin dulu ya. Bakar ringin tang utainya daripada sedap yang besar miet. Tapi ringin dulu jadi besar dah, bisa besar ringin. Ya ringin pun boleh jadi besar, boleh berdiri. Boleh berdiri dah. Ya pun boleh jadi megak ringin. Yalah, kan lagi zaman-zaman macam je kita ada boleh. Bisa orang ringin pun pending yang resi encang enggak tajam. Ya boleh ngagai dah ringin. Ya pun boleh ngagai ringin. Boleh jadilah, boleh jadi. Aku pun rasanya, betul lah macam kapibara kan. Ya, aku pun rasa macam ringin tuh rasa aku. Aku mendak gambar tu lain enggak? Yang macam pelik. Mungkin cerita tidak ya kot. Mungkin pada lain kot. Pada zaman yang kita nemu ya nak tidak ya. Kepada nak nemu ringin ke apa? Mungkin tiba-tiba pada yang ngejut ngagai deh. Dia akan rasa macam nak terfikir lagi. Saya pun nak nemu hewan apa? Kepada dia ringin takut tersesat sebut lagi. Mesti lain apa yang lain cerita lagi bukan ringin tu kan. Betul. Kita ambil ialah positifkan aja diri kita lah. Mungkin jadinya macam ni tadi. Jadinya mungkin makhluk yang jarang ditemu kita lah apa namanya, apa identiti ya. Nah, sampaikan orang yang mengkaji pun nak nemu apa namanya makhluk mistiknya. Kalau dipikirkan baru nak bila diterpakai kepada zaman berapa teh 2007. Cobalah usapan dia dah bisik canggih teknologi bakal dia tahu dah. Aku kak gambar bendanya, aku kak send je chat GPT. Betul. Aku tanya chat GPT. Bendanya tadi kan ya memang dah pernah terjadi tahun 1980 lebih macamnya. Jalan segera lama. Jadi bendanya timbul baru tahun 2007. Nah, aku rasa coba bisik usapan dia bisik chat GPT boleh send gambar dari chat GPT. Mungkin dia boleh menjawab apa yang kita kak.
kita dah tak terbaik gagal Oh, tahun dari Sibu gagal apa tu international luar negara. Lepas tak terbaik ke Sibu, pasal berbalik ke zaman 1990. Betul. Dahsyat cerita dia lah. Lalu pula yang masa depan, masa lalu. Masa lalu. Wow. Oke, nanti apa yang aku cerita tu salah. Harap kita sama-sama mengau. Kami doa menyerungkai bendanya. Oh, harap kita baru banyak apa dengar, baru banyak berindang tu cerita kami dua. Mungkin kita pun tanya, mungkin ringin kan? Oh jadi. Tahu, tapi aku mula-mula tak aku respect je ukui lah, tapi Dia sendiri lepas ni jemput Rigid aku terfikir baru tapi Rigid kan bisa dulu ada bulu ya minyak besi bulu halus sejak ringin. Tapi warna ya ada warna coklat Ya me tadi tapi ringin saya itu warna celum. Ya pikirku nama aku tanya warna coklat pirang-pirang macamnya. Kita pun tak boleh menganggapnya Rigid lah sebab Kan. pencerita yang mengalami ya tidak yang cak namanya. Okey, makanya cerita malam tu lah. Macamnya aja. Jadi nanti tanya salah di cerita aku sama-sama kita memang kaji ya baru. Ya, sama-sama pun tersalah jakuk kami dua minta maaf, minta ampun. Banyak pun mitos mega. Ya, jangan mitos jadi. Ya kami dua baca, ya kami dua kak kongsi kepada pendengar baru Bahdin. Pun nak main orang nemu apa hewan yang timbul yang macamnya mengejut bang. Betul. Baik. Oke, penutup kita dua malam tu Yes. Apa bisik kata-kata terakhir? Kata-kata aku ngarap kita semua terperindang ngau cerita kami duai lalu mega tak tolong kita like, komen, subscribe, share. Buat kita orang minat cerita kami dua, tak komen. Kita orang komen lah positif. Awak kami dua boleh ngambil ke komen orang yang ada perasaan kami dua. Nanti bisa benda yang kurang kita boleh komen mega ngambil ke boleh jadi ke teladan kami dua. Betul jelas. Bagi aku lah pagi baru cerita kita dua tu baru bagi aku lah aku haraplah yang cerita yang dikongsi kita dua tu boleh memberi macam tidak yang kena nebu cerita tu oleh nebu cerita tu. Betul. Haraplah tidak ya macam kira boleh belajar daripada cerita tu, kisah tu. Aku haraplah tidak boleh ngambil sebagai teladan, kira kata ilmu jadi lah, nilai yang ngambil pengacara ya, ambil ke mana boleh ke jahit, ambil ke mana lah daripada cerita, ambil ke jahit daripada cerita ambil ke ciru buat ke keruh ya. Okey, lah cerita berdua bakal kemalam tu penutup kata ya dah tahu dah ada baik ya pula nak dianjur. Okey, bye-bye. Episode seterusnya. Betul, next episode kami dua kat berdiri lagi. Jangan lupa kita orang follow the next episode. Bye. Okay, bye-bye.